Assalamualaikum, selamat pagi. So, selamat hari ini saya buat 1. So, semalam harga turun sekejap saja dan dia terus naik 1, 2, 3, 4 dan mungkin ada 5 lagi. So, bila dia still on upward, okay, still looking on upward untuk this one. So, 1, 2, 1, 2, 3, 4, I think 5, okay, then ada 5. So, lepas tu baru kita tengok 4 dan baru lepas tu baru kita tengok 5 kemudian. Eh. So, I'm looking for 1, 2, 3, 4, 5, sorry, ni 1, 2, 3, 4, 5. So, ni 1 dah complete. So, 1, 2, 3, 4 dan 5 ni mengaki. Then, dia baru complete. Lepas tu, kita tengok with 4 dan kita tengok with 5 bagi cool. Okay, so selamat trading. Saya ucapkan jumpa lagi dalam video insyaAllah. Assalamualaikum.